Okay, semua dah boleh mula ya. So kita sambung lecture yang lepas ya. Saya rasa kita berhenti sampai slide yang ke-12 ni. So in term of Nadu Port, if dari accident eh. Buka slide dulu. Okay, if there is an accident that related to the connection with work that can cause deaths or seriously bodily injured as schedule 1, we prevent the person from doing his normal occupation for more than 4 calendar days continuously or when dangerous occurrence as second schedule take place. So the employer shall notify the nearest DOSH by the quickest means, by telephone or fax. So within 7 days, send a report and approve with an approved form, JKKP6. So what when talk about serious bodily injury in first schedule, what are in the first schedule? I will highlight to you all. Okay, so we have to go through the regulation. So how to go through the regulation? Sekejap, saya buka. So this is the regulation. So this is the regulation of Nadu Port, 2004. But this one in Malay language lah. There is also English language, but I got only in Malay language. So this there is a schedule. If you got time, you read all the regulation. And then in this regulation, there is a schedule, schedule 1. So talking about schedule 1, if there is bodily injury due to the occupational disease, due to the occupation injury, this is they call it bodily seriously injured. Bodily injured. This is first schedule. So this the list. The list of injury that they have to report. That to the DOSH. So you can see first one emasculation. Do you all know emasculation? Anyone knows? What the tak tahu. Can you Google the emasculation? Boleh. Anyone can Google what is means by emasculation? Siapa boleh terangkan kat sini? So Farah, dah dapat Google dah. Apa tu emasculation? Anyone? Wahida? Ya, ya, doktor. Okay. Apa tu? Yang Google ni dia cakap removal of both penis and the testicle, the external man's sex organ. So the very important sex organ of the apa main kan penis ke dia punya testicular that's why I ask you to read Google it. This is involve apa male punya private part. So very important kan male ni. So
if they suffer injured at this their private part, eh, especially the penis, testicular, or that, so they can claim. They have to report to the DOS. Then, for example, kurang penglihatan, they're blind, one of the eyes, and then hearing, one of their hearing, and there is a amputation, and also disarticulation of the joint, kemusnahan, kerosakan yang kekal, mana-mana anggota atau sendi, kecacatan yang kekal pada kepala atau muka. If there is a injury dekat muka atau kepala, burn ke dia punya apa ni panggil, muka cacat ke. I experience one case during practice, hammer jatuh kat kepala dia. Bayangkan kalau tukul besi jatuh kat kepala. This one, dia punya impairment tak nampak, tapi this fella, effect dia punya behavior, dia punya thinking dan sebagainya. And then there is also fracture. Fracture ataupun dislocation of dia punya bone. And then unconscious due to the oxygen, due to the oxygen punya problem. For example, dekat tempat dia tu ada depletion of oxygen, so dia unconscious of ataupun injured dekat dia punya brain, impact dia punya brain pun boleh dia considered as serious bodily injured. Hilang kesedaran atau sakit akut, daripada penyerapan, penyedutan, penginggesan apa-apa bahan, macam gas amonia dan sebagainya tu, itu bahaya. Dia injured, this one also should be reported. Apa-apa hal tentang keadaan tidak sihat, akut yang terdapat sebab untuk mempercayai bahawa hal ini akibat dari pendedahan kepada patogen. So all this thing, injured due to the kebakaran. Ada kadang case tu dia burn. Sometimes if the burn, three quarter of the body burn, dia jangka expectation dia very poor, prognosis dia very poor. Even last time I treat patient dekat ward, dia terbakar, luka terbakar, mula okey, esoknya dia dah tak ada. So this, all this thing in the first schedule, if there is a bodily injured, they have to report, and then they also to have to report if there is a dangerous occurrence. Keruntuhan perancah, ni scaffolding, scaffolding ataupun dia buat beam, dia pasang beam, bila beam tu jatuh runtuh, dia kena report. Keruntuhan bangunan atau structure, bangunan runtuh, buat runtuh, so kena. Lintas pintas elektrik dari short circuit, menyebabkan terbakar, logi terberhenti 24 hours, dan ada kecederaan pada serius pada orang, mungkin boleh. This is, they call it dangerous occurrence. Release of gas. Kalau ada release of gas dan sebagainya yang bahaya kepada orang, dia pun kena report. Then ada explosion, burn, or structure, fail of the structure. Buat
apa ni jambatan runtuh sebagainya, eh, jentera pengangkat dan sebagainya keruntuhan, kalau ada crane terbalik ke, runtuh dan sebagainya, yang apa mengorek dan sebagainya, dia kena, eh. Ini schedule, they call it schedule 1, apa dangerous jadual, second schedule part 1, eh, dangerous occurrence. Then under the schedule the schedule 2 ni, part 2, there is also dangerous occurrence. Di melibatkan pelombongan, eh. So kalau ada kuari ke, lombong biji timah ke dan sebagainya, ini pun kalau ada kejadian berbahaya, eh. For example, alat pernafasan kapal korek terbalik, tenggelam, merenjatan elektrik, short circuit, pelepasan gas, kegagalan loji atau kelengkapan, eh, kebakaran atau penyalaan gas, kecederaan akibat dari peletupan bahan meletus, eh, kemasukan secara tiba-tiba gas atau air, eh, all this thing. Ini melibatkan kuari, eh, banyak ini. Bahagian tiga ni lebih kepada kuari. Pernah you all pergi ke kuari? Pernah tak? Pernah. Lalu je. Lalu je kan. Kuari ni tempat kita, tempat dia pecahkan batu. Dia pecahkan batu daripada batu besar tu. Dia proses sampai batu klikir, batu halus, eh, pasir dan sebagainya. Ini pun itu termasuk, eh. Part 4 ni kejadian berbahaya yang boleh diberitahu berhubung dengan perhutanan. Perhutanan pun dia cover juga. Ini untuk yang kerja bahagian hutan, eh. Pokok tombang dan nahan pokok mana, eh. Ini kejadian berbahaya yang boleh diberitahu berhubung dengan pertanian. Pertanian pun ada. Traktor dan kenderaan pertanian terbalik, eh, kemalangan menyebabkan kenderaan pengangkutan, eh. Jadual ketiga, this is third schedule, keracunan pekerjaan dan penyakit pekerjaan. Ini dia. Kalau ada release of apa ni, poison or diseases. Ini, so kalau ada keracunan pekerjaan dan penyakit pekerjaan, keracunan oleh monomer, alkohol, antimoni, arsenik, benzin, beryllium, kadmium, karbon apa, disulfida, gas monoksida, eh, karbon dioxide, chromium, semua ni ada kat sini, eh. So complete lah benda ni, kan. So yang melibatkan pertanian, yang melibatkan ni jangkitan, contoh anthrax, glanders, leptospirosis, ini melibatkan tikus, kan. Ini yang kerja dengan apa, peternakan, eh. Tuberculosis, kusta, hepatitis virus, penyakit disebabkan oleh pathogen, AIDS, acute immunodeficiency syndrome, AIDS pun, penyakit kulit, semua folliculitis, barah kulit, krom, radang, all these things, dermatitis pekerjaan, penyakit kulit, mesti penyakit paru-paru, sekarang ni penyakit apa, COVID-19, kalau dia ada hilang macam top glove dekat, sekarang ni dekat Kelang, ada pekerja dia apa, dapat penyakit COVID-19, so dia kena report, eh. So banyak benda-benda yang diliskan dalam ni, eh. So kalau you jadi safety officer, benda-benda ni mesti you tahu, mesti dalam tangan you, eh. Apa-apa penyakit yang menyebabkan pekerjaan, eh, dan sebagainya. Okay.
Ni tadi saya dah terangkan second schedule. Kita saya akan terangkan JKPP 6 pula sekejap saya tutup ni dulu. Apa borang dia? Saya akan tunjukkan borang dia contoh. JKPP 6. Ini borang JKPP 6. Ini borang dia. So borang ni JKKP 6 laporan mengenai kemalangan kejadian berbahaya. So dia kena majikan kena isi borang seorang yang terlibat dan dia kena ceritakan huraikan kemalangan atau kejadian berbahaya. So dia kena catikkan catikkan apa dia punya kronologi kronologi kemalangan sebelum, semasa dan selepas kejadian. So siapa yang jadi safety head officer? Ini tanggungjawab dia. Dia kena buat apa isi borang ni, dia kena laporkan kemalangan ni kepada DOSH. Okey, itu borang dia JKKP 6. So whenever an accident arises out of work which causes bodily injury preventing a person from working for more than 4 calendar days, the employer within 7 days send a written report in an approved form to DOSH. Guna DOS JKP dalam masa 7 hari. Tapi dia kena call dulu. As soon as possible, dia kena call. Dan dia kena buat laporan dalam masa 7 hari. When an employee die within 1 year after suffering from injury, the employee shall inform in writing to the DG whether or not the accident has been reported earlier. So, when the employee die, if for example dia terhidup gas beracun selepas tahun apa dia punya employee apa pass away, so they have the employer shall inform in writing to the DG whether or not the accident has been reported earlier. So if the case die pass away within 1 year after suffering from injury. Before that, they report. Tapi after 1 year, the employee die. They have to make a report, but they have to inform, make a report in writing. So exemption from notification. So self-employed need not report to the DOSH by the quickest means. If he is injured, but he need to make arrangement for the report to be sent to DOSH by another person. So there is also apa ni company dia self-employed, dia seorang atau dia ada 2-3 pekerja je, tak ramai. So dia tak perlulah report as quick as possible sebab dia injured. So dia boleh buat arrangement for the report to be sent by other person. Sebab dia dah cedera kan, dia tak payahlah nak buat report sendiri. So reporting of occupational poisoning and disease, regulation 7. So an employer shall send a report in an approved form DOSH within 7 days where a person at work suffers from one of the occupational poisoning or occupational disease in the third schedule. I already highlight to you all the third schedule. Tapi form dia I belum highlight. Sejak I buka form dia.
Okay, saya buka dulu. Schedule 7. Okay, this example of JKP7. JKP7. This talking about occupational poisoning, occupational disease. Sama je. Tapi dia lebih apa? Dia ada nama, contoh nama siapa yang buat report tu, and then medical practitioner. Ini kalau medical practitioner dia dapat tak ada bila dia check kat klinik panel dan sebagainya, didapati bahawa apa ni apa worker tu suffer from occupational disease or poisoning, they have to report. So they have to write the affected person and then their diagnosis in term of occupational poisoning disease, the diagnosis of the person, and then date of diagnosis, and then they have to describe type of work that lead to occupational poisoning disease. So prescribe any work done by the affected person which might have led to them getting the disease is thought to have been caused by exposure to an agent at work, a specific chemical. Please state what that agent is. So they kena describe if they suspect, they diagnose this worker probably being poisoned due to the nature of work at workplace. So they write down and then the chemical, if they found that, because in the chemical data sheet there is a adverse effect, there is an adverse effect, there is a description symptom lah, symptom, sign and symptom of people yang kena chemical, so they have to write here so this apa done by the medical doctor, especially doctor yang occupational health doctor. Saya nak tanya. Yeah, siapa tu? Safa. Safa, okay Safa. Apa dia Safa? Dia kalau pekerja tu mati, meninggal sebab kecederaan kat tempat kerja kan? Kalau dia macam meninggal sebab sakit jantung kat rumah ke apa ke, ni tak payah kan buat report? Tak payah. Kalau katakan dia meninggal kemudian apa ni, katakan dia sakit, sakit jantung atau dia meninggal kat rumah, and then dia bawa pergi hospital dan doktor confirm meninggal kat hospital kan, then bila doktor buat apa ni diagnosis disebabkan oleh cardiac attack, bukan disebabkan oleh poisonous ke ataupun apa injury tempat kerja, so tak payah report lah. Biasa doktor, especially occupational doctor, dia boleh apa ni, boleh diagnose dan dia boleh suspect kan, this probably keracunan. Tapi biasa kalau cardiac attack ni dia dapat kat rumah ataupun dia dapat dekat tempat kerja kan, cardiac attack is not due to the apa tempat kerja punya isu lah kan, dia tak payah buat report lah. Faham eh? So, kalau doktor, kalau dia mati dekat kerja tapi dia sebenarnya cardiac attack, kita mesti buat report sebab nak buat siasatan kan, in case ada faktor dekat tempat kerja tu menyebabkan dia dapat benda tu. Dia macam ni, kalau katakan tempat kerja kena cardiac attack,
kan? And then bawa pergi ke hospital. Biasanya dulu saya pernah handle patient dia asthmatic attack, bawa pergi hospital. So apa, employer call I dengan nurse, bawa dia pergi hospital. So bila buat postmortem, dia orang pun apa ni, suspek lain juga kan, mungkin ada injury dekat tempat kerja sebab muda kan. Dia masa tu umur dalam 42 tahun. Tapi bila dia investigate further, rupanya nurse cakap dia tak ambil dia punya apa ni, apa dia panggil, ventilator kan, untuk dia punya asma tu. Dia puasa pula tu, dia tak bawa. Then case tu close lah, disebabkan oleh asthmatic attack, bukan disebabkan disebabkan kejeraan atau mal practice apa ni, ataupun negligent di tempat kerja. Itu cara dia lah. Kalau memang kejeraan di tempat kerja, dia kena report. Faham eh? Sama juga kalau cardiac attack tu kan. Cardiac attack biasa kalau dia meninggal tempat kerja. Kalau muda, orang muda, kalau sampai ke hospital, doktor akan investigate. Dia kena diagnose apa sebab dia meninggal. So kadang-kadang dia buat postmortem. Biasanya kalau orang muda meninggal tempat kerja, dia buat postmortem. Doktor nak siasat, dia check dia punya jantung, dia check dia punya darah, adakah negligent ke, malpractice ke, So doktor kena investigate, Okay, faham tak? Faham. Alright. Okay, thank you for the question. You all alert, very good. Okay. Apa tadi, dah sampai mana? Okay, this one. JKPP, this is involve apa yang poisoning, dalam third schedule tu ada. In talking about. And then dalam regulation 7, a self-employed suffering from occupational disease or occupational poisoning can make arrangement for another person. Sama juga macam tadi. So when there is a accident or dangerous occurrence at the scene, dekat tempat kerja ni, so dia punya regulation ni 9 ni, so this, in this regulation they said no person shall interfere by removing or disturbing anything at the site of the accident or dangerous occurrence except being authorized to do so to the extent to save lives, prevent injury or relieve suffering of person. So kalau ada kemalangan dan sebagainya di tempat kerja tu, at the site tu, seorang pun tak boleh alihkan except dia tak boleh ganggu kawasan tu, dia kena seal kawasan tu except to save lives or prevent injury or relieve suffering of person or maintain the access of general public or to prevent further damage or serious loss of property. Okay, faham eh? So kalau ada kebakaran, takkan kita tak bagi orang interview, kat situ ada orang yang perlu diselamatkan. Ataupun apa, contoh macam dia jatuh dekat apa, highway, dekat highway. Lepas tu orang, semua orang lalu kat situ. So dia kena alihkan lah. Kena apa ni, kena remove lah, yang tak apa, public nak access tak boleh, but they have to take apa, picture dan sebagainya lah. Biasanya polis lah yang akan apa, ambil gambar siasat dan sebagainya, kalau contoh apa, jabatan runtuh atau flyover runtuh dan sebagainya, if there is a
prevent further damage. Kalau ada kebakaran satu tempat, dia tak boleh biarkan gitu. Kalau tidak, dia merebak kebakaran. So this the thing in the regulation. But the person must be authorized. Polis ke, bomber ke, dia lah yang dia akan buat keputusan. So maintaining of records, every employer shall maintain records of all accident, dangerous occurrence, occupational disease and occupational poisoning that have occurred related to work under his control in a register in an approved form. So employer kena record everything that been specified in the regulation under the JKKP8. Tengok sini JKPP8. So this is JKPP8. Tengok sini. Dia kena record. Dia kena record dalam ni employee's name, gender, age, citizen, job description, employment history of accident, time of accident, nature of work when incident occurred. Dia kena masuk dalam apa ni report ni, simpan file tu. Ini apa dia panggil apa ni nama dia punya employment satu then occupational accident. Kalau ada occupational accident dia kena tulis kat sini, record kan, dan juga kat sini occupational poisoning and disease, dangerous occurrence, dia kena catatkan di sini. And then so this the way for them to calculate dia punya apa dia punya statistik, dia punya statistik. So every year at the end of the year they able to calculate dia punya rate of accident, the rate of occupational poisoning and diseases. So in this apa ni in this form JKKP8. So who's the people yang buat ini? When talk about employer, it will be dia punya safety officer. Safety officer. So kalau tak ada safety officer, employer tu mesti designate someone to do that. Under this JKKP8, dia kena isi kan. The record is to be kept at the place of work or business for 5 years. So dia punya record kena simpan dalam masa 5 tahun. The extract from the registry for a period of 1 year to be sent to the GG before. So safety officer before 31st January have to send this registry punya form to the DOSH, to the DG before 31st January each year. So 1 year period before 31st of each year, next year tu dia kena hantar report. This is itu, this is for DOSH to evaluate kan dia punya rate tu. And then for the employer also to as the statistic lah, whether the thing reduce or not. So the director general may require person to furnish further information with regard to the accident reported on the fault schedule. Dalam fault schedule ni ada DG boleh require further information. So bila dia dapat report tu, dia nak maklumat lanjut, dia akan dia akan call lah. Uh,
So, amendment of schedule, the minister may be order amend any schedule to this regulation from time to time. So, minister boleh amend. Maksudnya boleh tambah. For example, like this COVID-19 punya virus kan. Dia boleh masukkan dalam dia punya order. Right? Dalam schedule tu, one of the diseases yang kena report. Sebagai contoh, macam COVID-19 ke dan sebagainya. So penalty, any person who contravenes any provision of this regulation commits an offence and shall on conviction to be liable to a fine not exceeding RM10,000 or to imprisonment for a term not exceeding 1 year or to both. So kalau dia tak report, tak buat dia punya record, dia boleh disaman RM10,000 or to imprisonment for a term not exceeding 1 year or both. Dia boleh bagi penalty. And then right now yang saya tahu sekarang ni DOJ dah propose pada government untuk tambah baik. Sebab sekarang ni kalau 10,000 ni jelah gigi kan. Tak mahal. Sekarang ni orang tak pandang lah 10,000. Kalau 100,000 tu, mungkin orang takut kan. Kalau dia contravenes any provision of this regulation. Hey, dah habis dah? Okay. Ada soalan tentang apa apa ni? Apa nak report ni? Nobody asking question? Safa? Ada soalan Safa? Tak ada. Hafsa? Yes, sir. Ada soalan? Ada. Ada. Apa dia? Yang tadi kan, kalau contoh, employer tu kan dia mati sebab apa ni hazard kan, macam expose kepada chemical. Lepas tu dah buat report and then dia mati. Nanti maksudnya dia dapat pampasan eh? Ya, this evidence lah. Evidence apa ni apa perkeso, contoh perkeso kan. This evidence for apa ni employer tu untuk dapat bantuan benefit from perkeso sok-so. And then contoh macam kematian dia ada dia punya benefit funeral benefit, dia dapat pencen ilat pencen dia punya, bukan dia lah, dia punya spouse ke dia punya anak ke dapat bantuan. Itu yang penting. Kadang kan, kadang kita tak tahu apa ni, pekerja tu tak tahu penyakit tu disebabkan oleh dia punya kematian disebabkan oleh tempat kerja. Kalau dia tak apa ni, kalau dia tak tahu tentang regulation ni semua, and then doktor pun, medical doktor pun tak tahu, so you pun tak tahu sebagai terapis pun, you dapat case macam ni, dia pun ada terminal illness due to the occupational injuries, dia pun tak buat apa-apa, berusaha lah kita kan. Kita dah tahu, dah ada knowledge ni. Kita boleh refer pada SOXO ke, pada DOJ. Kes ni memang disebabkan oleh pekerjaan dia. So, pity for the workers kan. Sebab kena penyakit because of the chemical ke poisonous tu is a chronic. Chronic apa illness. That's why ada record sampai 5 tahun. 5 tahun untuk simpan record. So kalau kita tahu and then the medical doctor tahu, we have to apa refer them. They have to, they have the right to got dia punya benefit.
Okay, sir. Thank you. Alright. Good, Afsah. Yang lain ada yang nak tanya? Wahida. Wahida mana Wahida? Ha, ini saya. Ya, saya. Tunjuk apa letaklah gambar. Gambar jangan macam Aisyah ni gambar jauh, tak nampak muka. Nanti saya tak ingat student saya. Okey, nanti saya letak. Letaklah foto kan. Everyone have to letak foto. Kalau tak letak video ke. Yang letak, tak payah buka apa, dia panggil. Video tu tak payah, letak gambar je. Nanti saya tak kenal nanti. Eh, saya pernah mengajar awak ke? Tadi dapat gambar, okeylah foto kan? Okey. Alright, lagi siapa yang nak tanya tentang apa ni? Nadu pot ni? Atira? Atira bagus, sudah letak foto dia. Eh, Atira eh? Ada nak tanya Atira? Tak ada, doktor. Alright. Okay. Apa ni kita sebelum apa ni? Sebelum kita apa last kali kita dah bagi guideline kan? Guideline indoor air quality kan? Betul tak? Betul. Betul eh. Okay, boleh tak Khadijah share sikit tentang apa indoor air quality ni? Jadi guideline kali ini bertujuan untuk menyediakan garis panduan tentang penambahbaikan kualiti udara dalaman. Dalam guideline ini juga dia tunjuk, kalau kita boleh tengok dekat slide nombor 10 dengan 11, dia tunjuk kuantiti-kuantiti udara yang tidak boleh. Khadijah, sorry Khadijah, you boleh share. Oh, share screen. Share screen. Okay, Doktor. Sekejap ya. Ada yang tak baca ni Khadijah. Ada yang okay, Doktor. Okay. Good Khadijah. Okey, Doktor. Okey, good. Okey. Okey. Kejap ya, saya besarkan sikit. Okey, kita tengok daripada atas. Okay. Ni adalah yang pertama sekali tujuan. Setujuan untuk kali ini adalah untuk menyediakan garis panduan tentang penambahbaikan kualiti udara dalaman. Dia juga ada menetapkan dalam guideline kali ini, dia tetapkan satu set had pendedahan yang kiranya semua pekerja boleh terima. Jadi apa, okay. Kalau saya rasa kalau nak senang, saya rasa tengok table yang saya cakap tadi itulah, yang slide nombor 10 dengan nombor 11 kiranya. Semua ni julat yang boleh diterima, kiranya purata jumlah yang pekerja boleh terima. Contoh kalau suhu udara, maksudnya tidak boleh exceed 26 Celsius. Betul tak, Teh? Betul. Okey, kalau kelembapan relatif tak boleh. Dia punya parameters tu 23 to 26 degrees. Kan? Okay. So kalau katakan you buat work visit kan, and then temperature dia very hot situ, then you dapat measure, you boleh cadangkan pada dia ini guideline 23 to 26 degree. Okay, good. Okay, yang tu kalau untuk suhu udara. Yang kedua adalah untuk kelembapan, which is 40 until 70%. Yang ketiga adalah untuk pergerakan udara. Yang ni, lepas tu yang ni juga sebab melibatkan bahan cemar udara kan. Jadi dia ada untuk carbon monoxide, dia ada untuk ozon,
Semualah carbon dioxide yang ini semua adalah had maksimum yang boleh diterima oleh pekerja. Very good. Okay. Dari segi apa kimia, bahan kimia, biologi kan? Tadi tunjukkan tabel tadi. Okay, tabel. Kejap. Yang ni. Tengok ni carbon dioxide. PPM tu apa dia? PPM bahagian watt ataupun gas per juta bahagian udara tercemar menurut isi padu. Partikel apa tu panggil partikel per meter kan? Per meter. Oh. Apa PPM adalah bahagian watt atau gas per juta bahagian udara. Maksud dalam kandungan udara tu. Ini yang tak boleh lebih. So yang buat ni biasanya chemical assessor. Chemical assessor akan buat, dia akan assess tempat tu. Ini yang tak boleh tak boleh lepih lah kan. Tak boleh, had yang boleh terima oleh kita. Ini. Dari segi biological pun, bakteria. Kalau CFU tu apa? CFU? CFU adalah unit membentuk koloni per meter padu. Dia akan check ada koloni ke kat situ ke? Bakteria tu lebih 500 CFU per cubic meter. Koloni kan dia akan kira lah. Koloni. Lepas tu karbon dioksida, karbon dioksida C1000 kan? So bila kita tengok air quality, kita tengok dari segi kandungan dalam udara, dari segi kimia, biological dengan prestasi alih udara. Maksudnya karbon dioksida sepatutnya tak ada dalam kat situ kan? Ada punya had dia C1000. 1000. 1000. Okey lagi. Okey. Lagi seterusnya lepas tu ni adalah kiranya pemilik bangunan ataupun owner kenalah mematuhi yang tadi itulah. Jadi sekiranya laporan penaksiran menunjukkan kuantiti udara dalaman tidak boleh diterima, jadi pemilik bangunan perlu menyelesaikan masalah itulah. Dengan cara sama ada dia bagi banyak juga, sama ada kita boleh buat penghapusan ataupun pemindahan punca bahan cemar, dengan mencegah pertumbuhan mikrob, dengan melaksanakan kawalan bocoran air, dengan membaik pulih atau menggantikan bahan yang ditumbuhi mikrob. Jadi dia suggestkan banyak cadangan kalau melebihi had yang ditentukan tadi. Okay, good. Apa menambah baik pengudaraan kan? Macam contoh ni kalau dia pencemaran mikrob ada. Ni kalau untuk pemeriksaan dan penyelenggaraan MVAC. MVAC tu apa? Kejap. Tadi ada atas tu. Aircon kan doktor? Okay, aircon. Alright. Mechanical and ventilation and aircon, huh? Okay, good. Okay. Lagi apa doktor? Lagi apa lagi yang table lagi ada? Table lagi. So kat sini sebagai guideline apa patut buat, kan? Tulis kan kat sini. So kalau you sebagai contoh sebagai safety officer kat situ, ni dah ada guideline ni, ikut je lah kan. Betul. So, guideline dia tak susah sebenarnya, safety officer ni semua dah ada guideline dah ada. Okay. Lagi? Lagi ada pun ada juga menetap. Menyebabkan apa? Information ni kan? Arahan lah. Kiranya larangan untuk merokok.
tidak mengganggu sistem pengudaraan, tidak menyimpan bahan kimia, memastikan pengambilan udara bersih tidak tersekat, yeah, memaklukkan majikan tentang ketidakselesaan berhubung dengan kualiti udara dalaman. Alright. So dia kena training juga kan? Dia bukan apa, dia kena bagi label ke, direction, kemudian dia kena train pekerja tu kan? Okay. Good. Lagi? Okay. Lagi. Record. Record. Kena recordkan semua aduan, laporan penyiasatan, laporan penafsiran, termasuk juga hasil pengukuran barang cemar udara dalaman, juga laporan latihan. Rekod latihan. Bukan apa, kalau dia ada training kan, kena tulis nama, apa tajuk dia, konten dia. Senang sebenarnya sebagai safety officer ni, benda yang rutin kan. Semua dah ada panduan. Ya. Yeah? Alright, thank you. Thank you very much. Okay. So, I hope you all pun dah baca, dah faham tentang guideline ni. Saya nak tanya. Alright, siapa tu? Yasmin. Ya, yeah, Yasmin. Ada dia bagi dekat pengenalan tu. Dia cakap tata amalan industri ni terpakai kepada semua ni, bla bla bla. Maksud dia cakap kecuali bangunan domestik. Bangunan domestik tu macam mana? Bangunan domestik? Yang melibatkan contoh macam apa, memasak tu. Dia memasak macam kedai mamak tu. Kan? Dan kedai mamak tu kan dia ada masak-masak semua kan? Itu kedai memasak tu tak terpakai sebab apa? Sebab dia ada guideline dia sendiri. Ini daripada Jabatan Kesihatan Negeri, Inspektor Kesihatan. Itu tugas Inspektor Kesihatan. Itu bahagian kesihatan. So sebab apa kadang-kadang kalau you pergi restoran tu kan, you nampak notice. Nampak notice ditutup kan kedai kan. Banyak kedai, biasanya restoran yang dapat notis tu kedai mamak lah. Pernah juga tempat saya ni, Itik Mastar. Itik Bakar Mastar tu. Tempat dia besar. Dia punya dishes tu lebih kepada itik bakar, dia masak lemak cili api dan sebagainya. Memang ramai orang, kalau orang duduk Bangi ni, orang duduk Kajang atau Putrajaya, memang semua datang makan situ. Satu hari tu inspektor kesihatan datang melawat tempat tu. So dia check tempat masak dia, tak apa, ada kotor, pengaliran tak berapa bagus, ada tikus dekat situ. So dia bagi notis. So yang bahagian domestik ni biasanya yang melibatkan masak-masak ni lah. Itu di bawah kuasa Jabatan Kesihatan Negeri, Inspektor Kesihatan, bukan DOS ni. DOS tak masuk ke situ. Faham ni? Okay. Alright. Good. Lagi? Doktor, saya ada soalan. Okay, Wahida. So kalau macam yang mengenai domestik tu, kalau macam kilang tu dia kira lah kan? Dia ni macam dia termasuk ke? Saya macam tak faham sebab yang dekat guideline tu dia tulis bangunan domestik yang penginapan dia ada maksud tadi. Bangunan domestik bermaksud bangunan yang dibina, digunakan atau dirancang untuk bagi kediaman. Tapi macam doktor cakap tu lah, betul dia tak termasuk hotel, rumah tamu, rumah penginapan, asrama. So macam IAQ ni dia guna. So macam guideline ni kita guna kat mana sebenarnya? Macam dekat guideline kilang tempat, ke dekat tempat kerja kilang? Macam tempat tu kerja you, Farida, tempat kerja kilang. Contoh kalau tempat kerja tu dia bela ayam. Bela ayam. Bela ayam tu lebih kepada mikrob kan? Bakteria banyak kat situ.
So dia punya, dia kena ikut guideline yang ditetapkan lah. Bakteria tak boleh berapa banyak. Koloni dia berapa. Lebih kepada tempat kerja. So kalau dia kerja dekat apa, kilang elektronik kan, kilang elektronik, dia kan tempat dia kan terkurung kan. Tempat terkurung tu dia punya aircon dia, temperature dia mesti mesti 23 to 26 degree. Kalau dia lebih, katakan 30 degree, buka bajulah semua kan. Jadi dia terpakai di tempat-tempat yang lebih kepada macam kilang, industri dan sebagainya lah. Dia punya apa, aliran udara kan, aliran udara dia punya angin tu boleh bergerak. Kat situ boleh ada aliran udara. Gitu. So ni terpakai kepada apa, di tempat kerja. Alright, ada soalan lagi? Okay, kalau tak ada soalan, kita sambung next week. You all cuti, bercutilah satu minggu. Kemudian saya akan buat test. Kita ada test. So test ni akan cover OSHA dan juga dia punya regulation lah. Bukan masa cuti lah. Mungkin you balik seminggu, dua minggu nanti saya akan buat test bersama dengan pelajar IPJJ. So you nak test, okay, kita buat online test. Ada siapa nak tanya tentang test ni? Guideline masuk sekali ke, sir? Ya, regulation masuk sekali lah. So kita dah belajar regulation health safety committee, USHA, NADUPOT, berapa saya kita belajar. Saya rasa dah, ni dah minggu ke 7 kan, kita dah belajar 6 benda. So saya masukkan semua dalam itulah 6. Sebab kita ada berapa test ODL ni dia orang tak nak banyak test. So dalam apa guideline yang saya bagi, saya ingat dua test je kan. Tiga test ke dua test? Boleh siapa boleh tengok? Tiga test dengan satu assignment. Nanti assignment ni saya akan bagilah. Sebab you kena belajar semua benda ni, lepas tu baru buat assignment lah. So assignment ni I bagi you in group lah. You all ada berapa orang 52 orang? Semua tak boleh jawab dah. 51 orang. Ada yang tak masuk dalam kelas ni. Tak berani nak jawab. Kalau kelas A dengan B, 30 orang. Ni ada sampai 51 ni? Kelas C lah? Okey lah. Alright semua. Kalau ada apa-apa lagi nak tanya? SQ ke ada subjektif sekali? Test pertama, test kedua tak ada MCQ lah, true or false and MCQ. Mungkin test ketiga ni ada sikit tulis lah, describe ke, explain ke. Biasalah, you all nak yang discuss ke apa dalam test tu? Tak nak. Siapa yang cakap nak ni? Tak nak, MCQ. Tak nak. Okay, siapa ni yang kat gambar ni? Nama tak ada, gambar je. Mana saya nak ingat? Safa. Safa nak apa? Nak essay sekali
Tak apa. Bagi true or false dengan MCQ pun okey dah. Okey. Biasalah eh. Okey boleh. Test 1 and test 2. True false or MCQ. Then test 3 ada writing sikit lah. Eh? Okey. Doktor, berapa soalan? Itu. Saya akan bagi, kalau dia 60 true false, saya akan bagi 30 minit. Macam itulah. Tak boleh lama lah true false ni kan. Senang dia baca, tahu ke atau tak tahu. Open notebook. Boleh buka. Boleh buka notes. Eh? Kalau saya tak bagi tahu, you open buka juga kan. Saya bagilah. Buka notes ni. Ya? Okay. Okay semua. Ada eh? Alright. Stay home. Stay safe. Okay. Have a nice break. Eh? See you after next week. Yeah? Okay. Main golf boleh elok tu. Terima kasih, Doktor. Terima kasih, Doktor.